accident, hit and run, scammer lagi. Perkara yang berlaku macam tadi, nak salahkan siapa? Nak pergi argue pun tak ada bukti. Sebab tu dalam masyarakat ni, dashcam telah jadi salah satu device keperluan untuk mendapatkan bukti. Kereta, van, lori pun sudah ada dashcam. Tapi untuk motor punya, dalam pasaran ni memang agak susah nak dapat untuk motor. Sebab itulah hari ni, kita nak review dashcam motor yang daripada jenama DDPAI, iaitu DDPAI Ranger M1 yang terbaru. Jom kita lihat. Halo semua, apa khabar? Nama saya Oscar. Hari ni kita nak sembang pasal DDPAI Ranger M1 yang sebagai satu motor dashcam. Dia ada single channel set dengan ada dua channel set. Kalau untuk single channel, rakaman dia hanya satu arahan. Tapi kalau untuk dua channel, depan belakang dapat rakam serentak. Ini telah memenuhi kepada sebahagian rider yang sedang cari rakaman daripada belakang dah. Lagipun kalau untuk dua channel, dia perlu pasang gunakan hard wire. Hard wire yang pasang kat motor bateri yang dia ada parking monitoring sekali. Sebabnya kalau untuk single channel dia tak pasang hard wire lah, dia pasang USB je. Sekarang kita tengok macam mana pasang kepada motosikal. Kalau korang risau macam mana pasang DDPAI Ranger M1 ni, actually agak senang je. Sebab mounting design dia kecil, tak makan banyak ruang. Korang nak pasang cuma lekat je atas windshield ataupun dekat fender. Kalau kamera belakang kita boleh letak kat sini, dekat bawah brake lamp, ataupun dekat lokasi sini. Kita kena pakai alat lah. Kabel dia memang cukup panjang, untuk depan belakang memang tak ada masalah. Kepada motosikal besar, cruiser ataupun touring memang tak ada masalah. Untuk setiap pemasangan memang perlu ikut frame motosikal lah. So yang untuk kabel-kabel semua kita perlu sorok dalam motor. Kalau tak pasang sendiri, korang boleh bagi mana-mana kedai motor, mereka pun erti pasang juga. Jadi sekarang kita tengok kamera dia. Rakaman dia adalah 3K Ultra HD dengan sekali 140 darjah wide angle. Gambar rakaman dia memang jelas. Korang tengok ni. Gambar visual tu, signboard, nombor plate, semua dapat baca. Wide angle dia pun cukup lebar. Kiri kanan memang dapat baca dengan elok. Dalam perjalanan, dapat rekod sampai 3 lane. Apa-apa yang terjadi, memang tidak akan lepaskan. Yang lagi best adalah dia ada night vision. Pakai superior night vision. Low light performance memang dapat tengok dengan jelas. Sebab dia pakai f155 aperture. Untuk malam riding, nombor plate, signboard semua dapat baca dengan elok. Dia juga ada fungsi untuk adjust brightness dia, supaya kita tengok video tidak akan sampai overexpose. Jadi kalau untuk pemasangan, korang yang pilih single channel set, dia terus pasang melalui USB port. Manakala kalau untuk dua channel, dia perlu pasang dekat motor fuse box. Ada yang dekat bawah, tapi yang ada dekat depan. Pakai hard wire kit yang disediakan dalam kotak dia. Okey, kalau untuk dua channel set, dia punya depan belakang dapat rakam serentak sekali. Tapi, macam mana caranya untuk connectkan dua kamera sekali? Mereka pakai Pi-Link wireless connection. Dengan melalui hard wire kit pemasangan, kita hanya pakai apps sahaja. Pakai DDPAI apps, lepas tu kita sambung kepada front camera. Lepas tu sambungkan dua kamera menjadikan dua channel. Pemasangan hard wire kit adalah optional untuk aktifkan parking monitoring kepada dashcam. Apabila ada orang nak kacau motor korang, dashcam ni akan dapat emergency recording yang sepanjang 10 saat sehingga 30 saat. Fungsi dia kan dipanggil collision detection dan fall detection. Bermaksud motor jatuh, dia pun rekod. Tapi dia bukan rekod sepanjang 24 jam lah. Ia hanya rekod apabila dashcam berlaku gegaran. Dan juga hard wire kit dia adalah intelligent hard wire kit. Ada fungsi untuk auto shutdown kalau bateri motor voltage tak cukup. Okay guys, DDPAI Ranger M1 ni pakai 5 GHz Wi-Fi turbo. Jadi file transfer dia betul-betul laju. Dengan kegunaan DDPAI apps, kami boleh tengok footage playback, download footage, set parking mode dan banyak lagi. Dekat video footage kita, bila kita download, kita boleh nampak dekat bawah sini kan ada icon. Dia tunjukkan yang mana adalah depan, yang mana adalah belakang. Korang tengok design dia kecil tapi actually sangat solid. Kamera ni ada rating IP67, waterproof dan juga dustproof. Jangan risau masa ride hujan, memang tak ada masalah. Kamera lens, tempat masukkan memory card, semua ada cover. Sekarang memang ramai orang tanya, kamera ni you pasang kat motor, tak takut ke kena curi? Betul, kita pun risau. Tapi kepada kamera ni, dia punya kabel adalah built-in. Dengan juga, masa kita nak pasang, memang kabel-kabel semua kita pasang dalam motor. Kalau orang nak curi, memang terpaksalah dia perlu potong wayar. Dengan juga kamera ni, mounting kit dia pakai special alat. Perlu pakai alat yang disediakan dalam kotak, baru kita boleh bukakan.
Tempat memory card pun dia pakai special lock yang bersaiz paling kecil. Harga Ranger M1 bermula daripada RM449. Kalau yang 2 channel set adalah harga RM900 lebih. Tapi dengan feature semacam ni, saya rasa memang agak berbaloi. Korang boleh dapatkan dekat Shopee, Lazada dan TikTok Shop daripada official Malaysia kedai. Akan letak link kat bawah situ. Kalau kita cakap pasal motor dashcam, nak kualiti baik, jenama yang terkenal dalam market sekarang kita dapat daripada DJI, GoPro dan juga Insta360. Kualiti memang bagus, fungsi juga banyak, tapi bukan semua orang mampu. Nak cari satu dashcam yang hanya khusus untuk motosikal dalam market sekarang memang tak banyak. DDPAI sebagai salah satu jenama yang terkenal dalam kategori dashcam memang tidak mengejutkan bila dia orang keluarkan motosikal dashcam yang atau panggil riding cam. Produk yang pertama yang masukkan dalam kategori ini dipanggilkan Ranger. Satu produk yang dihasilkan dengan penuh perhatian. Sekarang Ranger M1. Satu lagi produk yang lagi dekat kepada masyarakat yang dalam pasaran motor. Itu saja guys review untuk DDPAI Ranger M1. Kalau korang sukakan video ni, jangan lupa like, share dan subscribe kepada channel kita. Kalau korang ada soalan, boleh juga komen kat bawah situ. Kita akan jumpa dekat video yang seterusnya.